Okay, hi. Assalamualaikum. Selamat pagi. Good morning to all students. Okay, tahniah kepada yang masuk awal hari ini. Ha, mitra orang pertama yang masuk tahniah. Ha, kemudian yang lain-lain pun tahniahlah Okay, awak masuk tepat pada waktunya. Okay, ha, okay. Jadual baru memang kita start 7.40 eh. Kan? Okey 7.40. Jadi awak kena biasakanlah Uh, bersedia lebih awal. Okey, bersedia lebih awal uh, sebab lepas ni pun memang akan kena bangun awal lah. Uh, Okey, uh, sebab kita nanti tak lama dah, tak lama dah kita akan bersemuka. Okey, nak kembali ke sekolah. Okey. Baik, jadi hari ni kita akan discuss. Ha <coughs> oh, sorry. <coughs> Okey, discuss untuk pentaksiran. Okey, untuk yang awak dah buat pentaksiran akhir tahun yang mana, sorry eh, suara cikgu tak ada pula. Ha, suara pagi. Ha, okay, suara pagi. Alright. Uh, okay, apa tadi cikgu cakap? Okay, uh, cikgu dah minta awak uh, semak awak punya markah di dalam uh, data studio. Dan cikgu dah minta awak download skrip jawapan masing-masing untuk kita bincangkan dalam kelas ni. Okay. Jadi ada masalah tak siapa-siapa yang ada masalah bila masuk data studio tak dapat download ke ataupun download tapi hak orang lain punya ada tak jadi macam tu? Ada siapa-siapa jadi macam tu? Awak semua dah download jawapan awak? Ya, eh? guys, 3A3. Ah, oh, tak ada respons ni. Cuba respons. On mic. Ha, kata tak cikgu akan leave uh, terus tak payah dah Google Meet lah. Ha? Kalau tak ada respon baik cikgu tak payah buat Google Meet. Ha, awak dah download jawapan? Dah cikgu. Okay terima kasih Vikish. Ha, okay. Baik cikgu nak respon lah. Cikgu perlukan respon daripada awak. Kalau sekali kali lagi kalau cikgu tanya tak ada respon memang cikgu cakap betul-betul lah. Ha, cikgu akan terus tutup Meet. Ha, lepas tu tak ada lah tak aku tak naklah buat kelas online ni. Ah uh, okey sebab awak tak ada nak respon dengan cikgu. Okey, bet cikgu tak payah buat, cikgu record saja, cikgu ha cikgu hantarlah. Uh, okey. Alright. So, uh, kita akan discuss jawapan. Okey. Alright. Kita akan discuss jawapan uh, awak punya pentaksiran dibahagikan kepada dua sesi. Okey, sesi satu dan sesi dua. Okay, untuk sesi satu, okay, sesi satu untuk objektif question tu, um, kalau cikgu tengok rata-rata tak ada masalah untuk jawab. Okay, sekejap cikgu tengok balik dekat rekod. 3A3, e ha, kebanyakannya boleh jawab. Cuma ada seorang dua lah yang ada masalah untuk jawab. Ha, uh, yang lain-lain tu dapat skor 15 dan ke atas. Uh, tak ada 20 per 20 kelas ni tak ada. Ha, uh, 19 per 20 tu ada. Uh, ada ramai juga yang dapat 19 per 20. Okay. Jadi untuk section A, uh, cikgu tak discuss lagi sekarang. Okay. Sebab uh, dia punya section, section A ni uh, sistem yang saya mahu jawapan. Okay. Alright. Jadi jawapan dia memang dah betul lah. Mungkin tak adalah kesilapannya untuk Section A ni. Okay. Nanti bila ada keperluan baru cikgu akan bincangkan mana-mana soalan yang awak rasa perlu dibincangkan. Okay. Cikgu nak semak jawapan untuk yang mana yang cikgu tanda secara manual. Yang kemungkinan lah. Kemungkinan ada yang cikgu tersilap. Okay. Kemungkinan ada yang cikgu tersilap. That's why cikgu bagi dalam data studio markah-markah untuk setiap satu soalan. Uh, so awak boleh semak. Kalau kot lah cikgu tersilap bagi markah. Okay. Untuk section A markahnya uh, 20. Kemudian section B. Awak full format lah. Awak jawab dalam full format. Uh, yang seperti macam sepatutnya PT3. Uh, okay. Ada section A, section B, section C. Okay. Dan cikgu tengok sana soalan senang-senang saja. Okey, a saja tak nak bagi soalan susah-susah dekat awak. Okey, bagi soalan yang mudah saja. Okey, untuk section B ada a uh, 5 soalan start daripada question 21 sampai question 25. Okey, setiap satu soalan uh, 4 markah. Jadi section B ada 20 markah. Alright. dan uh, kemudian section C ada berapa soalan nak? Ha? 6 soalan. 6. Nah, enam soalan. Satu soalan 10 markah. Okey, kebanyakannya skor Section A, Section B tak ada masalah. Section C ada ramai yang uh, apa ni tidak tak tak score lah dekat bahagian C. Ha uh, sebab yang tu melibatkan pengiraan. Kalau pengiraan salah, walaupun ada jawapan um, tetap markah awak tidak dikira. Dia mesti ada pengiraan. Okey, that's why cikgu minta awak download awak punya skrip jawapan untuk sama-sama semak. Okey. Alright. Kalau tak ada respons, itu sahajalah markah awak. Tak ada perubahan eh. Okay. Baik, so untuk session A, cikgu uh, cari waktu yang lain lah. Kalau perlu awak nak tanya mana-mana soalan yang perlu cikgu uh, explain dekat awak. Okay. Untuk section B. Okay, masing-masing tengok skrip jawapan masing-masing. Untuk section B. Okay. Section B uh, soalannya. Okey sepatutnya soalan ni awak dah ada eh. Ha, Okey dia punya ni uh, sebab hari tu masa uh, pentaksiran hari tu dah dikongsi. Okey link untuk soalan. Okey sepatutnya dah download lah soalannya. Okey ada yang print out lah. Tahniah lah. baguslah Mudah kalau awak print out dia mudah untuk awak jawab. Dan mudah juga untuk cikgu semak. Okey uh, siapa yang uh, tak print out tu agak susah sikit untuk cikgu semak. Okay, ada yang betul-betul tangkap gambar pun, susun soalan pun tak betul. Ha, okay, but that's why cikgu kata kena semak. Okay, takut-takut ada yang cikgu tersilap bagi markah. Okay, alright. Untuk question 21, okay. Calculate the value each of the following by using calculator. Ha, dia dah kata using calculator. Give your answer correct to two significant figures, dua significant figures, okay. So tekan sahaja kalkulator, okay, okay untuk uh, this one, okay, okay, square root of thirty eight point four three. Kalau awak tengok kalkulator jawapannya memang panjang six point one 9193496 uh, ha, okey tapi di sini dia minta three significant figures okey jadi cikgu tukarkan color okey so di sini answernya ialah 6.2 okey 6.2 okey kalau siapa jawab 6.19 tu salah lah. Okay, jawapannya 6.2. Two significant figures. Okay, this one one marks. Satu markah. Satu tick yang cikgu tanda represent one marks. Okay. Alright. Next. Square root, uh, cube root of. Okay, bila awak tekan cube root of yang ada fraction ni, pastikan awak letak bracket. Okay, letakkan bracket. Selepas dah letak, uh, awak dah pilih simbol cube root. Okay. Okay. Kemudian awak letak bracket untuk letakkan 4 over 7. Okey, kalau tidak awak akan dapat jawapan yang salah. Cube root of 4 over 7. Okey. Yang ni awak tekan kalkulator awak akan dapat 0.829826533. Ha okey, two two significant figures. Kalau untuk decimal yang ada zero yang di depan, zero tu tidak dikira sebagai significant. Katakan 0.001. Zero zero yang depan one itu not significant, Okay. Untuk decimal number. Okay. Not significant. So, untuk this answer 21A, okay, two significant figures nak start daripada mana nak kiranya? Start daripada 8. 8 is the first significant figures. The next selepas 8 tu, 2, 2 is the second significant figures, but you have to round off. Okay? When you round off, okay? When you round off, your answer will be 0.83. Okay? Ha, ada yang jawab 0.82 salah lah. Okay? Yang ni 0.83, one marks. Okay? So dua markah untuk 21 a Senang saja soalan 21A. Okay. Alright, kemudian B. Okay, question B. Circle the prime factors. Prime factors for 40. Yang dia senaraikan ni. Okay. Uh, okay, yang dia senaraikan 1, 2 sampai 10 itu all the factors of 40. Okay, factors of 40. Tapi sekarang dia minta Prime factors, baca betul-betul Prime factors Prime factors mean that the factors that is prime number Okay, prime number start dengan 2 1 is not prime number Okay, prime number 2, 3, 5, 7 The first, the first 4 uh, Okay, the first four prime number is 2, 3, 5, 7 Kemudian tu adalah 11, 13 Seventeen and so on, ini prime number, okay? Uh, kalau the factors, prime factors, the factors that are prime number, okay? Baik, so di sini answernya, okay? Ada dua sahaja, two and five, okay? Setiap satu ni one marks. Tapi kalau awak tanda lebih daripada dua, awak tak dapat satu markah pun. Ha, okay, kalau lebih tanda lebih daripada dua. Contoh awak tanda one. Terus markah awak zero. Okay. Ha, sebab awak kena tahu. Yang ni memang kena tahu. Pengetahuan asas. Ini TP2 sahaja. TP2 sahaja. Okay. Untuk prime factors of 40 ni. Okay. So ini markahnya dua markah. One marks, one marks. So total untuk question 21 yang sepatutnya yang awak dapat is 4 marks. Okay ha, untuk A 2 markah untuk B 2 markah. Okay so semak eh semak kemungkinan ada cikgu silap tanda kat awak. Okay kalau lebih tanda lebih daripada 2 untuk B tu awak bulat lebih daripada 2 kosong markah. Okay. Next, question 22. Uh, ramai yang tak dapat full mark kat sini. 22A ni. Uh, sebab apa? Baca betul-betul that question eh. Draw a polygon. Dia tak sebut regular polygon. Uh, okay. Awak kena take note yang ni. Dia tak sebut regular polygon. Dia tak sebut pun regular polygon. Dia cuma sebut polygon. Ah, awak bersusah payah lah cikgu tengok awak bersusah payah lah ikut step. Okay, ada yang menggunakan pelbagai step. Ya, memang ada cara-caranya, method untuk lukis regular pentagon. Okay, alright. Ah, ada caranya. Memang ramai yang buat cara tu. Actually, awak dah agak membazir masa. Okay, soalan dekat sini dia minta polygon. Okay, tak, dia tak sebut regular polygon. Okay, kalau regular polygon barulah kena all side have same side, uh, same length. And uh, the interior angle dia mesti sama. Okay, kat sini dia minta draw a polygon with five side. Then label and name the polygon. Okay, macam mana jawapan yang sepatutnya? Nah, cuma seorang dua sahaja yang dapat jawapan tiga markah kat sini. Kau okay, awak lukis sahajalah asalkan awak ada five side. Ah, Okey, tak sama pun tak apa. Asalkan ada five side. Bila ada sahaja five side, awak dapat one marks untuk five side. Kemudian dia kata apa? Label. Label, di sini awak labelkanlah A, B, C, D, E. Ataupun apa-apa alphabet. Label the vertex. Okay. Itu maksud dia label. Okay. Label and name the polygon. Okay. Dah label ni. Ada saja label. One marks. Okay. Tadi five side. One marks. Okay. Label. One marks. And name the polygon. Uh, what? Apa nama dia punya polygon ni? Pentagon. Uh, kalau selain daripada awak look, tulis pentagon, salah lah. Nah ada yang luat, ada yang buat hexagon. Okay, alright. So ini ada tiga markah. Okay, 22A. 22B, diagram 10 shows a circle with center O. Identify and name the shaded region. Okay, dia minta the shaded region. Identify and name. Namakan. Name the shaded region. This one is about part of circle yang awak dah pelajar semasa form 2. The part of circle uh, ada yang confuse antara sector and segment. Okay. Sector and segment. Kalau sector, okay, dia Uh, kompang, uh dia punya ni uh, apa, dah lupa dia punya word dia Okay uh, Dia mestilah Substandard by Two arcs Okay Alright. Okay. So this one dia minta yang bahagian shaded region. Okay. So this one bukan segmen ya. Eh, tapi sektor. Tapi kalau sektor sahaja tak tepat. Okay. Siapa yang letak sektor sahaja tak tepat. Because sekarang ada dua sektor. Uh, ada bahagian sektor yang sebelah kiri ni yang kecil tu dan yang sektor yang besar. Okay. Nah, ada yang sebut large sector. Large tak boleh lah. Okay. Dia term dia major sector. Okay. Major sector. One marks. So total marks for question 22 is 4 marks. Okay. Alright. Next. Question 23. Okay. Question 23. Find the value of R and S. Okay. Find the value of R and S in the following number sequence. Bila number sequence means that this number uh, dia punya uh, number ni dia ada pattern. Okay. So you have to identify what is the pattern for the number sequence. Okay. Apa dia punya pattern kat sini? Awak tengok. Ten jadi fifteen. 10 jadi 15 macam mana kalau tengok sini dia tambah berapa Semudah je ni 10 jadi 15 apa dia punya awak nampak ni macam mana 10 boleh jadi 15 tambah 5 tambah 5 Okey kemudian 15 jadi 21 macam mana tambah tambah 6 6 Okey 21 nak jadi S Okay. So awak kena fikirkan asal-rasanya apa. Apa dia punya pattern ni? Macam mana dia punya pattern? Hmm. Macam mana dia punya pattern? Anyone? Macam mana tambah pattern dia? 2, 2. Ha? Tambah tujuh. Kat sini dia tambah tujuh. Okay, maksudnya kat sini nanti dia tambah 8. Okay, cuba awak tengok. Kalau 21, okay, untuk S, eh, kata -kata, kalau kata betul lah, okay, kita tengok. Awak kena kaji, eh, awak kena kaji tengok. Okay, so means that this one, this one plus, cikgu pun dah silap kat sini. Okay, uh, kita tengok S dulu. Okay, S is equals to 21 plus 7, so s is 28, okay? S is 28. Kemudian kalau r, kalau kita tengok ah, eh, maksudnya this one untuk r kita cuba work backwards, okay? Kita work backwards, okay? Kalau work backwards, maksudnya kita kena tolak lah. Kalau ke kanan tu tambah, so ke kiri kita tolak, minus 4, okay? So R is equals to 10 minus 4. Equals to 10 minus 4 dah. Cikgu tengok cikgu pun. Okay. 10 minus 4 equals to 6. Okay. Alright. Uh, ini caranya untuk awak dapatkan jawapan 23A. Okay. Alright. So this one 1 marks untuk 6. 1 marks untuk 28. Okay. Next question 23B. Mark tick. Okay. Dia mesti tick. Awak kalau awak jawab yes ke no ke salah lah. Ataupun awak seka kan jawapan salah lah. Dia mesti tick. Ha, kena fahamkan soalan tu. Okay. Mark tick for the object that has uniform speed. Okay. Uniform speed. Okay. Dah belajar uniform speed semasa form 2. Okay. So answer kat sini. Clock. Okay. Cikgu sepatutnya awak kena yang yang tulis jawapan bertulis tu yang tulis atas test pack sepatutnya jangan tulis bahasa Melayu. Awak DLP. So you have to write in English. Okay. Ha, kali ni cikgu pejamkan mata sahaja sebab kalau kata cikgu straight ha, lagi agak kurang memuaskanlah markah awak. Okay. Ha, please take note. Lepas ni jawab dalam bahasa Inggeris. Okay. So clock dengan fan is the answer. Wave ada yang jawab wave. Wave not uniform speed. Ha, sebab wave ni dia bergantung kepada keadaan angin. Okay, angin kuat, ku laju lah ombak tu. Okay, alright. Um, macam tu juga angin lah. Angin pun bergantung pada keadaan. Dia not uniform speed. So answer is clock one mark, fan one mark. So 23 total mark is 4 marks. Okay. All right. Next question 24. Okay. Question 24. Fill in the box with the correct answer. Dia bagi in bracket 1 over 2. Power of what equals to 1? Uh, okay. Yang ni sebab dah tahulah jawapannya is 0. Any number that power of 0 is equals to 1. Okay, katakan bagi 8 power of 0, tetap 1. Okay, any number power of 0 is equals to 1. Okay, ni mudah saja, 1 marks. State the three types of investment. Cikgu hanya terima jawapan yang ada dalam syllabus awak. Okay, ada yang cikgu tahu dia search internet. Uh, okay, ada yang tekan Google, dia cari. Uh, types of investment. Tu yang keluar macam-macam jawapan, ada yang bagi bonds lah, ada yang bagi apa uh, apa nama tak ingat dah, macam-macam jawapan. Itu belum masuk, itu tak masuk dalam silibus awak. Itu masa mas, uh, awak belajar degree in accounting. Baru awak akan belajar that types of uh, investment yang lain-lain so cikgu tak terima, cikgu hanya terima yang ada dalam silibus. Ha, maksudnya kalau awak yang jawab Google soalan tu, jawapan tu, ha, awak dapat yang jawapan yang macam-macam tu, maksudnya awak tak kuasai lah tajuk, tajuk form 3. Ha, okay, so cikgu hanya terima jawapannya ialah shares ataupun yang tulis stocks tu pun cikgu, stocks lah ha, kalau ada yang tulis stocks. Ha, ini bahasa untuk international, okay ada sebut stocks. Okay, stocks. Okay, uh, okay tapi sepatutnya awak kena ikut yang apa yang ada dalam textbook lah. Okay, shares lagi ada yang jawab unit trust. Okay, ada yang jawab apa lagi real property. Real property ataupun real estates. Okay real estate. Okay. Sekejap Kenapa kau? Kau kau nak apa? Ah, ha, pi duduk, pi, pi, pi tengok, pi tengok, tengok kalau Kak Ngah punya telegram. Ha. Okay. Next. Okay, ini tiga markah. Ha? Shares, unit trust and real estates. 1 marks, 1 marks, 1 marks. Okay, sekali lagi cikgu sebut. Satu tick yang cikgu tanda itu represent 1 marks. Okay, alright. Kemudian, okay, so, so total marks untuk 24 is 4 marks. Okay, alright. Okay, yang ni, soalan 25. Okay, diagram shows a polygon. Okay, in the square grid in the answer space, redraw the polygon using the scale 1 is to 400. Okay, so di sini awak kena cari dulu measurement yang sepatutnya. Okay, dia bagi 1 is to 400 is the scale. Okay, alright. 1 is represent apa? Image or drawing? one representable image or drawing sorry object or drawing kalau scale drawing one is to n one untuk apa represent what object or drawing guys ah tak ada jawapan sekali lagi kalau cikgu tanya tak ada jawapan cikgu akan terus tutup meet One represent apa? Object or drawing. Cik Adri? Drawing. Drawing, yes. Betul. Terima kasih. Vikish saya banyak saya selalu respon dengan cikgu. Okay, tahniah Vikish. Drawing. One represent drawing. Okay. Untuk 400 is represent objek. Okey. So untuk mudah. Okey. Untuk mudah awak letakkan kita dah belajar eh. Kita dah belajar yang ni awak ada guna dua method. Okey. Awak nak guna scale drawing method ataupun awak boleh guna proportion method. Okey. Kalau guna proportion method one over four hundred. Four hundred is represent uh, centimeter lah Because dalam drawing ni Dalam answer space Dia bagi cm One cm untuk one grid tu So This one awak tulis Siap-siap cm Equals to Okay Yang di atas is drawing Yang awak tak tahu For example eh, For example Untuk fifty two Fifty two meter Is equals to uh, Apa dia Five thousand Two hundred Centimeter Okay. So. Alright. Drawing yang awak tak tahu. X over 5,200. Okay. CM. CM. And then you cross multiply untuk dapatkan X. Okay. Cross multiply untuk dapatkan X. So awak akan dapat 5,200 divide by uh, 400 lah. Kalau awak selesaikan. So 13 cm. Okay. So this one 13 cm. Okay. Alright. Itu 14, uh, 13 cm. Untuk 16, uh, awak cari jugalah. Uh, 1,600 divided by 400, 4 cm. So here is 4 cm. Yang ni pun 4 cm. Okay. Kalau untuk 1, 000, Cikgu sebut sebagai sentimeter ah 1200 divide by 400 3 cm. So here 3 cm. Yang ini tak perlu kira. Okey, kenapa cikgu kata tak perlu kira? Untuk slanting line, once awak drawing, awak tak perlu kira. Apa yang awak kena tahu adalah uh, measurement untuk vertical and horizontal measurement. Okey, maksudnya kat sini dia dah bagi 36 Uh, okay 36 so 3600 okay 3600 divide by 400 so tinggi uh, dia punya height yang sepatutnya di sini ialah 9 cm tapi di sini dah ada 4 okay means that yang balance tu okay daripada vertex ni ke bahagian ni is 5 cm okay so nak draw okay Okay, siapa yang tak draw on grid paper, cikgu memang bagi one mark sahaja. Okay, uh, sebab macam mana cikgu nak pastikan awak lukis dengan betul, measurement yang betul kalau awak tak lukis on grid paper. Uh, so, uh, yang tak ada on grid paper, one mark sahaja markah awak. Walaupun awak kata, oh cikgu saya dah ukur bagi betul, cikgu tak nak terima. Okay, uh, right, awak kena fahamlah uh, sebab sekarang ni cikgu nak tanda online, macam mana cikgu nak check awak punya measurement. Okay, dia dah bagi grid, so you have to use grid paper. Okay, alright. Mana dia? Sekejap eh. Okay, so dia punya base tu tadi 13. Okay, 13. Awak kena kira lah berapa. Macam, sekejap eh, pembaris. Okay. Sekejap eh. Okey 13 eh. Kira 13. Kira berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Okey 13 cm untuk dia punya base. Kemudian side yang sebelah tu 4 cm. Okey 4 cm. 4 cm ikut grid sahaja. 4 4, grade grid tu, okay. Kemudian, this one pun 4 cm, okay. And then, yang bahagian ni, side ni, 3 cm. Jadi tiga kotak je lah, okay. Ha, kemudian, untuk bahagian yang awak nak lukis slanting uh, line tu, macam mana? So ada 10 kotak yang belum, uh, yang, yang cikgu dah lukis untuk tiga kotak. So ada 10 kotak so kena cari yang tengah-tengah. Sebab apa tengah-tengah? Cikgu kata tengah-tengah because yang ni dia dah bagi kata sama side. Okay. Means that kalau base ni dia akan sama. Okay. Alright. So tengah-tengah ni adalah 5. Okay. cikgu tik tanda titik saja penanda. Kemudian dia punya height daripada yang bahagian yang ada ruler cikgu sekarang ni 5 cm. So Uh, okay. Okay. So. Okay. Gariskan lah. Okay. Pastikan bila draw. Ha, satu lagi. Bila awak kena draw, pastikan awak guna pencil. Jangan guna pen. Ha, uh, nak draw diagram ke ataupun nak draw uh, apa? graph ke, gunakan pencil. Okay, so ini lukisan yang sepatutnya awak dapat. Okay, alright. Pemakahan dia macam mana eh? Tadi cikgu kata kalau siapa yang lukis on grid paper, tak lukis atas grid paper, betul ke salah dia punya measurement, tetap satu markah saja cikgu bagi. Okay, alright. So pemakahan dia semua total mark ialah 4 marks. Okay, kalau semua side awak lukis dengan betul. Tapi kalau katakan tersilap measurement. Ada tersilap measurement. Okey. Awak dapat dua markah. Okey. Daripada empat tu dapat dua markah. Okey. Alright. Next. Question 20. Okey. Dah habis section B. Okey. Dah habis section B. Now section C. Okey. Section C untuk sesi satu. Okey. By using converse. Okay. By using converse of Pythagoras theorem. Determine whether the triangle ABC in diagram 12 is right angle triangle or not. Okay. Ada yang guna macam. Hmm, tak tunjuk workings yang lengkap. Sepatutnya kena tunjuk workings yang lengkap. Converse Pythagoras theorem tu macam mana? Ha, okay. Dia sebenarnya apa yang awak apply dalam Pythagoras theorem lah. Okay. Alright. Tapi dari sini kita, sebab kita nak tentukan, nak identify whether this diagram, this triangle is triangle triangle or not. So apa yang kita akan buat is okay tulis dulu dia punya formula. AC square equals to kita akan ambil yang bahagian yang panjang sekali. Okay. Yang mana kan selalu awak ada buat kalau kata Pythagoras Theorem dia ada A, B, C. Okay. Uh, C tu awak kata hypotenuse. Itu hypotenuse. So yang paling panjang tu kita anggap itu adalah hypotenuse. Uh, sekarang kita tak tahu lagi this triangle is uh, right angle triangle or not. So kita ambil the longest side as the hypotenuse. Okay. So AC square equals to. Uh, apa? kat sini. AC square is 14 square lah. Kita ambil this measurement. Okay. 14 square. Kemudian 14 square ni berapa? 14 square ni berapa value dia? Cuba teka. 196. Ya, yeah, 196. Okay. Itu untuk hypotenuse. Okay. Uh, kemudian kita akan ambil sum of two other side. Okay. Means that A B square plus B C square. Okay. A B square. A B square ni apa? Ambil measurement dia 6 square plus 10 square. Okay. 6 square is 36 plus 10 square 100. So, 136. Okay. Yang ni yang awak akan dapat. So, apa yang awak nampak di sini... Okay, AC square 196. AB square plus BC square is 136. So, value dia tak sama. So, you have to write the conclusion. Macam mana nak tu, dia, tulis dia punya conclusion? So, AB square plus BC square is not equals to AC square. Ini yang sepatutnya yang awak tulis untuk proof whether this one is right angle triangle or not. Okay, so kalau di sini awak dapat value yang berbeza, means that, therefore, okay, uh, ABC, triangle ABC is not a right angle triangle. Okay, right angle triangle. Okay, ini cara yang sepatutnya. Okey tapi cikgu tengok ada saja awak tunjuk pengiraan nampak saja beza antara dua value tu ah cikgu bagi markah. Okey markahnya macam mana? Okey one marks untuk you show the workings. Okey one marks. Awak tunjukkan workings yang awak dapat two different values. Okey kemudian Conclusion yang AB square plus BC square equals to not equals to AC square is one mark. Ini yang sepatutnya kena ada. Tapi ramai yang tak tulis. Okay. Lepas ni kalau ada soalan macam ni pastikan awak tulis. Dia punya conclusion dalam bentuk ayat matematik. Okay. Alright. Kemudian bagi jawapan is this one is not a right angle triangle. So total is three marks untuk uh, penutup twenty 26 A. Alright. 26B1, circle the correct inequality. Ha, ni memang semua dapat jawapan yang betul lah. Okay, answernya. Yang ni negative 3 is greater than negative 8. Okay, 1 marks. Okay, tak ada yang cikgu rasa tak ada yang jawab salah this one. Okay, alright. Ha, ni ramai yang tak boleh nak jawab. Okay, solve the following simultaneous linear inequalities. This one you have learned in form 1. Linear inequalities. Alright. Okay. So tengok ah, macam mana cara awak nak solve. Okay. Dia bagi two linear inequalities. Alright. So you have to solve one by one and then you combine the answer to make the conclusion. Okay. Alright. So the first equation is uh, inequality is this one. This one is the second. Inequalities. So, selesaikan one by one. So, four minus two X less than or equals to eight. Okey. Awak apply the rule of BODMAS ni. Okey. Yang awak dah belajar. Okey. Tapi rule of BODMAS ni awak akan buat uh, backward lah. Okey. Ataupun uh, kita dah belajar dalam li, uh, linear equation. How to solve this one. Okey. Alright, so kita akan pindahkan one by one sampai tinggal X sahaja on the left hand side. Okay, so maksudnya kita akan bawa 4, the positive 4 to right hand side. This one will be negative 2X. Negative 2X tu ada negatif depan dia. Ha, nah, jangan awak jadikan dia positif. Dia ada negatif. Okay, because this one involve inequalities lah, kena hati-hati. And then this one is 8 minus 4. Okay, 8 minus 4. Okay, so equals to this one 4. Okay, positive 4. Okay, 8 minus 4. Alright. Uh, ramai yang silap di sini. Awak tahu awak kena divide by negative 2. Okay, awak tahu. Tapi yang salahnya apa? Salahnya awak tak tukar simbol. Bila divide or uh, uh, multiply, okay, negative number, Maksudnya awak bawa negatif tu untuk divide ataupun nak uh, bahagi ataupun nak darab. Simbol ni dia akan berubah. Okay. Uh, simbol tu akan berubah. Ramai yang silap di sini. Okay. So answer is X is greater than or equals to negative 2. Untuk the first inequalities. The second inequalities. Uh, ramai yang jawab betul lah. This one. Uh, salah yang bahagian the first inequalities tu. Okay, less than 10. Okay, yang ni tak perlu awak expand. Sebab X ada kat dalam kurungan. Okay, alright. Nak expand pun boleh tapi awak akan buat kerja banyak kali lah. Okay, awak nak kena simplify pula lepas ni. Okay, so apa yang awak buat? 2 in bracket X minus 4 means that 2 times X minus 4. So maksudnya times bawa ke right hand side, dia akan jadi divide. So X minus 10 divide by 2. 10 divide by 2 is 5. Okay. And then nak bawa negatif 4 ke right hand side. Ini dia tak akan ubah simbol. Sebab yang awak bawa itu ialah operation. Tambah dan tolak. Okay. Di sini operation negatif uh, ataupun tolak. Awak bawa ke right hand side dia akan jadi tambah. Okay. Simbol dia tak ubah. Okay. So 5 plus 4 is 9. Okay. Alright. Then solutionnya ialah therefore dia punya range is okay x mesti di tengah-tengah. Okay normally apa yang kita akan buat simbol dia yang uh, nombor okay cikgu tunjuk ah ha? nombor yang besar awak letak di sebelah kanan. Nombor yang besar is 9. Nombor yang kecil negative 2 letak di sebelah kiri. And then letak simbol. Okay tengok balik simbol tu. X less than 9. Okay. So here x less than 9. Okay. Kemudian di sini. Okay. X greater than negative 2. Okay. Awak tengok bahagian yang terbuka tu. Okay. Bahagian yang terbuka. Okay. Ini yang maksud cikgu yang bahagian terbuka tu duduk di sebelah X. Okay. So simbol dia macam mana? Simbol dia macam ni. Ha, okay. So x greater than negative 2. Alright. So ini answernya. Okay so 3 marks. Macam mana nak dapat 3 marks tu? Ada awak tunjukkan workings untuk first inequalities x greater than negative 2 1 marks. X less than 9 1 marks and then tunjukkan the solution. Okay. Alright. Uh, X is Uh, greater than or equals to Negative 2 X less than 9 Okay, 3 markah Okay, next Question C Okay, question C Okay It about Ratio okay. Ratio mesti dalam whole Number and in simplest form Okay, uh, ada Yang jawab, dia bagi dalam Bentuk decimal, tak boleh Ratio mesti whole number. Dan mesti dalam simplest form. Alright. Okay. Ramai yang silap kat situ eh. Okay. T t tengok sini. Uh, given A is to B equals to 1 is to 3. Oh ni yang ni A. Okay. Uh, hari tu cikgu Zawawi kata ambil soalan yang bahasa Melayu kan. Sebab ada uh, sini ada silap ni. Okay. So yang ni A is to B Is equals to 1 is to 3. B is to C is equals to 6 is to 7. Okay. So. A is to B is to C. Kita gabungkan. Okay. A is to B is 1 is to 3. Okay. Dia bagi 1 is to 3. Okay. Letak dalam satu baris. Okay. Next. B is to C is 6 is to 7. Jangan awak terus sambung. Letak di bawah six is to seven. Okay. Alright. Next baru awak boleh combine kan. Okay. Untuk cari A is to B is to C. Alright. So awak tengok yang ni. Three macam mana boleh jadi six. It is multiplied by two. Therefore one pun kena multiplied by two. Okay. Okay. Bila 3 dah darab dengan 2 untuk dapat jadi 6, so yang pasangannya juga perlu multiply by 2. Okay, so ini adalah 2 is to 6 is to 7. Ini jawapan untuk number 1. Okey, markah 2 markah eh. Kat sini 2 markah. Markah yang pertama bila awak tunjukkan ada multiply by 2 ni. Uh, sama ada awak tunjuk 1 times 2 ataupun awak tunjukkan 3 times 2 ada dapat satu markah. Kemudian answer yang betul 2 is to 6 is to 7. Okay. One marks. Okay. So dua markah kat sini. Alright. So untuk jawapan untuk question 2. Uh, nah, kalau dah question 1 salah jawab. Dia akan effect pada markah uh, jawapan uh, number 2. Alright. Soalan minta A Plus B plus C. So 2 plus 6 plus 7. 2 plus 6 is 8. 8 plus 7 is 15. Okay? So 15 is 1 marks. So total is 3 marks. Okay? 3A3. Are you with me? Yes, teacher. Yes, teacher. Ah, okay. Sakat ni ada yang mana-mana ada mungkin ada uh, dia kata oh cikgu salah ada silap kira ke? Ada? Siapa-siapa siapa punya? Tak ada eh? Okey. Alright. Kelapan setengah. Okey awak habis kelas pukul sembilan eh? Okey. Alright. Biasanya memang cikgu kata cikgu akan online... 30 hingga 40 minit saja. Okey, disebabkan kalau kata cikgu ambil 30 hingga 40 minit saja tak sempat nak discuss. So cikgu akan teruskan sehingga pukul 9 eh. Okey. Alright, now kita akan discuss untuk sesi kedua. Okey, sambungannya. Okey, untuk sesi yang kedua. Alright. Section C. Okey. Nah, segi, segi pukul sembilan mi print. Kak ngah, kak ngah buat yang lain dulu. Okay? Ha. Okay. Alright. Apa tadi ya? Ha. Okay. Alright. Untuk session C, empat sesi sesi yang kedua. Okay. Soalannya, kau tengok eh. Using only a pair of compasses and ruler, construct angle bisector of angle X, Y, Z. Okay. Alright. Macam mana caranya eh. Okay. Cikgu akan gunakan uh, apps yang lain untuk tunjuk. Okay. Alright. This one. Okay. Hanya menggunakan pair of compasses and ruler. Okay. Cikgu tunjuk dulu kebanyakannya buat macam mana. Okay. Kebanyakannya buat macam mana eh. Sekejap. Uh, color. Color apa eh. Kita letak color biru. Okey. Kebanyakannya terus letak compasses dekat hujung X dengan hujung Y ni. Okey. Itu salah. Sebab kita tak tahu X, Y dengan Y, Z tu sama panjang ataupun tidak. Jadi macam mana nak buat angle bisector, awak kena letak pada angle dia. Okey, letakkan awak punya sharp arms pada angle. Okey. Eh eh eh. Tak eh. Cikgu kalau guna yang ni ni cikgu. Ni sikit. Lemah sikit nak guna Clever Mac ni. Sebab tak biasa. Allah mak. Dia keluar kala pula dah. Sekejap eh. Macam mana nak undo ni. Ha. Nah. Okey. Eh bukan. Tak mahu tanda lagi. Ya ha, Ah, cikgu nak kecil kan. Ha, okey. Baik. So yang ni macam mana? Letakkan sharp arms dekat angle ataupun dekat vertex tu. Okey. Kemudian macam meh. Mana bukan ni? Kalau oh silap pen. Nak tak pen ni. Okey. Okey. So awak kena lukis dulu arc. Okey lukis dulu arc untuk intersect dengan garisan tu. Okay, yang ni yang ramai yang tak buat. Okay, letakkan sharp arms dekat vertex kemudian lukiskan arc supaya dia intersect dengan both side. Okay, kemudian ha, ni nak ubah boleh, tak nak ubah pun tak ada masalah untuk bukaan Uh, composers ni katakan nak ubah Besar sikit, ha, boleh Okey, letakkan Sharp arms dekat yang awak dah dapat Intersection, okey Kemudian awak tandakan Okey, awak tandakan Arc Okey, untuk Side yang pertama Kemudian ubah composers letak Dekat intersection Yang satu lagi Okey, kemudian Awak mark Dapatkan up. Mesti nampak up. Ada yang cikgu tahu dia lukis guna tangan saja. Ha, Okey, Cikgu dapat kena pasti ya, yang mana siapa yang hanya lukis guna tangan saja. Ha, dia tak guna compasses. Ya, kalau tak guna compasses memang kosong markah terus. Okey, Alright. So ini step untuk awak lukis angle bisector. Angle bisector ni apa? Angle bisector means that kita nak bahagikan angle kepada equal size. Okey, Itu angle bisector. Alright. Then, okay. Ambil ruler. Okay. Ambil ruler. Kemudian, okay. Cikgu guna ni dia agak susah sikit nak dapatkan tempat yang betul. Sekejap, Mac. Okay, letakkan, pastikan ruler awak. Okay, ruler awak letak dekat vertex. Okay, kemudian pastikan dia intersect Okey, dia lalu dekat tempat yang intersection yang awak dah lukis tu. Okey, yang awak dah guna, yang tadi yang dah gunakan apa nama, komposers uh, tadi. Okey, uh, lukiskan garisan. Alamak, tak cantik. Sekejap, eh. Okey. Uh, Okey. Okey, lukiskan garisan tu. So, inilah dia angle bisector. Ini yang cara untuk Lukis angle bisector, by, by using only a pair of compasses and ruler. Dua markah. Macam mana nak dapatkan dua markah tu? Okay, markah yang pertama mesti nampak construction. Constructions means that ada dua yang cikgu uh, yang warna biru yang uh, laut itu, okay? Yang cikgu Lukis tadi guna compasses ada arc, ada tiga arc tu, okay? Ada saja semua uh, construction one marks. Kemudian garis tu garis tu one marks. Okey, kalau terus garis saja tak ada construction kosong. Okey. Alright. Next. Okey, kita akan sambung dengan soalan yang seterusnya. Okey, kita akan sambung dengan soalan yang seterusnya. Okey, tadi uh, faham eh cara untuk lukis komp, uh, angle bisector dua markah tadi. Alright. Mark tick for the types of angle X, Y, Z. Ah, ni X, Y, Z yang ke atas ni. Dia suruh tandakan apa jenis angle-nya. Okay. Alright. Ah, right. so, awak kena tahu. Obtuse angle tu macam mana. Obtuse angle berapa dia punya range? Untuk obtuse? Anyone? 3A3? Berapa uh, value untuk obtuse angle? Nah, 3A3. Berapa value untuk obtuse angle? Sebelum cikgu nak nak tick ni, nak awak nak tanda, nak tanda ni, awak kena tahu dulu obtuse angle tu berapa value dia. More than 90 degrees. More than 90 degrees. Okay, thank you. Okay. More than 90 degrees. Okay. Then less than 80. Ya, kalau kata cikgu tunjuk dalam bentuk range. Okay. Uh, katakan angle lah. Eh. Dia punya theta dia mesti less than 180, more than 90. Ini obtuse angle. Okey. Ini obtuse angle. Maksudnya, katakan ada straight line. Okey, ini adalah garisan untuk 90 degree. Okey. Alright. More than 90 degree. Ini obtuse angle. Alright. Acute angle. Okey. Angle dia mesti less than. 90 degree. More than 1 degree, 1 degree pula. More than 0 degrees, less than 90 degrees. Okay. So, kalau, okay, itu straight line. Then this one is line untuk 90 degrees. Ada satu line. Uh, this one, less than 90 degrees is acute angle. Okay, Baca dah masa form 1. Reflect angle. Nah, uh, reflect angle. Angle dia macam mana? Less than 360 more than 180. Okay, reflect angle. Let's say ini adalah satu garisan. Okay, ini 90 degrees. Okay, alright. Katakan cikgu lukis atas satu garisan kat sini. Angle daripada 0 degrees. Okay, katakan sini 0 eh. Okay. Angle ni is reflect angle. Okay. Reflect angle. So yang ni kena tahu. Kena tahu yang ni. The types of angles ni. So, form 1 dah belajar. Okay, so answer for number 2 is acute angle. One marks. Okay. Cikgu kena sebut sebab ada juga yang salah. Kalau tak ada yang orang yang salah, cikgu tak sebut dah. Tak, tak explain dah this one. Okay, sepatutnya tak ada masalah dah untuk the types of angle. Okay. Alright, next. Uh, okay, hanya seorang saja dapat mark, uh, dua markah dekat uh, question B yang ni. Okay. The rectangle PQR shown in diagram 13 has the same perimeter. Same perimeter maksudnya, uh, dia punya, uh, okay, total side dia sama panjang lah. Okay. Right, katakan total dia uh, uh, 16. Katakan. Kat sini dia tak bagi measurement. Okay, dia tak bagi measurement. This one dia tak bagi measurement. So, uh, apa dah dia cakap ni. Okay. Um, so, awak kena ingat dia punya konsepnya. Nah, ada yang buat calculation, okay. Tak apa, tak ada masalah. Cuma tak ada markah pada calculation tu. Alright, ni konsep ni awak belajar semasa uh, kalau tak salah cikgu fasa form apa form 2 ke form 1. Tak ingat dah. Okay. Alright, awak dah pernah belajar this one. Arrange the area of the rectangle in ascending order. Okay. Jawapannya Okay, jawapannya is Q P R. Kenapa Q P R? Okay, because Okay, ha, yang ni kena tahu eh Ya, cikgu tengok balik Because The larger The difference Okay, the larger the difference Difference, macam ni aja difference Okay, difference Between Ada lah dalam textbook ada The the larger the difference between Uh, length and width. Okay, length. Length TH ke HT dah? <laughs> TH. Cikgu pun dah lupa ejaan dia. Length. Uh, okay, length and width. Width. Eja macam mana? Masalah lah spelling cikgu ni. Okay. Uh. Okay. The larger the difference between length and width of a quadrilateral ataupun of a rectangle sebab dia bagi kat sini rectangle eh h okay of a rectangle okay the smallest The smaller. The smallest ke small, smallest lah. Ha, tak apa tulis je lah smallest. Tak apalah Ha. The smallest its area. Nah, okay, ini jawapannya. Okay, ataupun awak bagi the smaller the difference, okay, the the, the smaller the difference between length and width, the larger its area. Nah, boleh juga. Okay, alright. So maksudnya macam mana ni? Maksudnya lagi besar dia punya difference between length and width, the smallest the area, lagi kecil. Okay, awak tengok ni dia punya width. Okay, this one is the length. Beza dia sangat ketara, sangat besar. So, this paling, ke paling area dia paling kecil lah. Okay, alright. Yang ni, R ni yang berada di tengah-tengah. Difference dia tak, uh, tak berapa nak beza sangat. Okey. Kemudian untuk P ni nampak macam square tapi dia tak kata yang ni square. Eh? Okey. Awak nampak macam tak ada beza. Okey. Nampak macam tak ada beza dia punya length and width. Awak tak boleh anggap P itu square. Okey. Sebab dia tak label kan. Alright. So ini answer yang sepatutnya. Susunannya in ascending order. In ascending order Q paling kecil. Paling area yang paling kecil. Okey. Diikuti dengan SQPR pula. Q QRP ya. Okey, sorry nak. Q R P. R yang kedua. Okey, Q yang pertama, R yang kedua, P yang ketiga. QRP. Okey, QRP ada saja QRP one marks. Pastu ah uh, explain your answer ni. Uh, yang ni mesti tepat lah. One marks. Lain-lain jawapan tu cikgu tak terima. Ha, tapi kalau yang ada hampir-hampir nak sama maksudnya dengan yang cikgu bagi ni, ha, cikgu bagi juga one marks. Okay. Alright. Yang saya ingat cikgu ada seorang saja yang betul-betul ikut ayat macam ni. Ha, okay. Mungkin dia ada rujuk dengan textbook lah. Okay. Alright. Next. Okay. Tadi tu dua markah. kan eh? Okay. Next question. C table 20 okay table 20 eh, table 20 table 2 shows the marks obtained by a group of students in science and mathematics test okay then dia bagi marks construct a bar chart okay bar chart to represent these two sets of data bila ada two sets of data, apa yang awak kena lukis is dual bar chart. Okay, ha, dual bar chart. Macam mana tu? Okay. Alright, yang pertama yang ramai yang hilang markahnya sebab dia tak ada title. Okay, title dia apa? Tengok balik title dia. Uh, marks obtain. Okay, tulis balik. Marks obtain. Uh, by a group of students in science and mathematics test. Uh, tulislah dah punya tajuk. Satu markah. Okay. Kemudian. Uh, Saya pergi susu. Saya pergi nak sikit gede. Okay. Kemudian ada awak punya axis. Untuk vertical axis. Uh, Saya pergi lah adik. Saya, Saya, Saya. Uh, anak cikgu pun dah kacau dah ni. Okay. Saya nak. Okay, lukis dia punya axis. Okay, untuk x axis, kemudian untuk y axis. Ya, sayang. Tunggu set sayang. Ha, susu set, set, set. Set lah. Sikit gede. Okay. So, labelkan. Okay. Untuk the vertical axis is Max. Ha, okay. Max. Untuk Y axis ataupun horizontal axis is students. Ha. Mesti label lah. Okay. Kemudian. Okay. Scale awak. Okay. Scale mesti uniform scale. Awak kena start daripada zero. Isat lah dek. Sikit ke dek. Ha. Dah nampak muka anak cikgu dalam ni dah. Okay. So awak tengok mark yang paling tinggi kat situ 70. Okay. Awak tak boleh start dengan 40 eh. Awak tak boleh letak sini 40. Tak boleh. Kita dah belajar dah masa form 1. Ini kesilapan yang berlaku untuk uh, statistik yang melibatkan baca. Okay. So uh, awak pastikan awak buat uh, uniform. Okay. Uniform. Saya sikit gede. Uh, okay. Okay. So katakan sini 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 At least sampai 70 Nak lebih boleh tak 80 degrees pula block dah Okay 80 Okay Kemudian Okay Jenny Sojin Okay So awak kena lukiskan lah Okay Lukis bagi tepat Jenny 50 Okay Jenny 50 Okey, cikgu tunjuk contoh satu eh. Jenny 50, science kemudian mathematics 65. Okey, 65. Ha uh, so awak lukis bagi betul. Okey, kemudian uh, awak nak guna uh, shading boleh, awak nak guna color pun boleh. Bezakan antara dua ni. Okey, contohnya yang ni cikgu gunakan shade warna hijau. Okey, kemudian uh, yang ni uh, katakan Ha, Cikgu gunakan shading dia warna yang ni warna-warna-warni. Um. Okey macam ni. Okey. Katakanlah ha, so awak boleh gunakan tunjukkan perbezaan antara dua ni. Okey kemudian ada nama Jenny. Ha kemudian yang had student yang lain pun kena ada juga. Okey. Pastikan baca tu okey untuk yang berkembar tu hanya untuk student yang sama. Jangan awak terus rapat-rapat semua. Okay, ada yang buat rapat-rapat semua. So, untuk the second student. So, Jin, 60 marks. Awak kena jarakkan. Nah, jarak satu ataupun dua lah. Okay. 60 marks untuk... Asal dek. Science. Mathematics, 45. 45, mathematics. Okay. Gunakan shading yang sama. Untuk science. Kemudian, this one untuk mathematics. Okay dan labelkan nama student tersebut Sojin. Kemudian dia mesti ada orang kata a uh, uh, dia uh, petunjuk dia. Okey, petunjuk dia. Okey. Uh, science kemudian mathematics. Okey, uh, awak tuliskan mathematics. Okey. Alright. So markah yang macam mana? Ah, ni yang complete nah. Eh? selesaikan sampai Eugene dengan Logan tu. Okey, one mark untuk title. Okay, aku lupa pula nak kat sini. Ha, label kan. Sign. This one. Pertunjuk untuk Max. Okay. One marks untuk title. One mark untuk awak punya exist. Awak label kan. Kemudian apa. Sekejap Okay. Awak label kan. Kemudian pastikan start dengan kosong. Kemudian ikuti 10, 20 Siapa yang terus letak 40 Cikgu tak terima Okay, alright 1 marks, Dah 2 marks dah Kemudian label bagi betul uh, plot bagi betul 1 marks Kemudian dia mesti dual bachat Dual bachat dia mesti berkembar tu Okay, dia mesti berkembar tu 4 markah dah dan 1 markah lagi untuk awak punya Petunjuk, so total Is 5 marks Okay, total 5 marks Okay, cikgu rasa sampai situ dulu yang cikgu boleh discuss sampai question 27. Anak cikgu pun dah tak boleh duduk dah ni. Okay, so nanti next class kita akan sambung. Kita akan sambung discuss untuk question 28. Okay, kalau setakat ni ada siapa-siapa yang cikgu salah mark ataupun salah masukkan markah, nanti personal message cikgu. Berserta dengan soalan mana yang Uh, awak kata cikgu silap uh, untuk bagi markah tu. Okay, alright. Okay, okay, Sakde. Okay. Okay, so itu sahaja nak. Lah. Itu sahaja untuk hari ini. Tahniah kepada semua yang hadir. Okay, kita akan jumpa lagi uh, next week lah. Sebab hari Khamis ni cuti. Jadi di kesempatan ni cikgu nak ucapkan uh, happy Deepavali kepada murid-murid yang akan meraihkan Deepavali pada hari Khamis ni. Okay, that's all. Bye. Assalamualaikum. Ha, Terima, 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 kasih cikgu. cikgu. Ya, yeah, sama-sama. Okey, dek. Jom, jom, jom. Terima kasih, Cikgu. Ya, yeah, sama-sama. Okey, Cikgu kena leave dulu, anak Cikgu dah ni. Okey. Okay.